penguasaan literasi, analisis peringkat literasi membaca dan menulis untuk guru pelatih. Hasil pembelajaran menjelaskan konsep memahami peringkat penguasaan literasi membaca, perabacaan, mekanis, mentalis, menganalisis perkembangan, meneliti fasa literasi menulis dari pra menulis hingga pelahiran. Yang terakhir ialah aplikasi PDP, menghubungkaitkan teori literasi dengan Strategi intervensi di dalam bilik kerja Konsep penguasaan literasi Satu kontinum perkembangan Persediaan fizikal dan kognitif Kepada teknikal penguasaan kod Dan yang terakhir ialah pemahaman makna dan ekspresi Bukan sekadar 3M Tetapi proses berperingkat melahirkan murid yang mampu menakul Iaitu membaca dan mengekspresikan idea Iaitu menulis rumusan evolusi membaca perabacaan iaitu input deria kepada mekanis iaitu lisan dan yang terakhir kepada metalis iaitu fikir. Kegagalan di satu peringkat akan merencatkan peringkat seterusnya. Literasi membaca peringkat perabacaan fokus kesediaan membaca dan input deria. Definisinya ialah kemahiran asas sebelum mengenal simbol huruf. And Elemen utama ialah pengecaman bentuk, kesedaran fonemik, pengamatan visual dan auditory. Yang ketiga ialah keupayaan murid mengenal vokal atau konsonan, membezakan bunyi awal atau akhir dan meniru bentuk. Implikasi PDP, penggunaan bahan konkrit iaitu maujud dan permainan bahasa. Dan um, literasi membaca peringkat bacaan mekanis fokus kepada penyahkodan iaitu decoding definisinya ialah proses membaca secara teknikal dengan sebutan yang betul elemen utama ialah kelancaran intonasi asas dan pengecaman perkataan limitasi ialah murid boleh membaca lancar tetapi belum tentu memahami makna sebenarnya implikasi PDP ialah latihan bacaan berulang drilling dan bacaan berpandu literasi membaca, peringkat bacaan mentalis, fokus kepada pemahaman dan penakulan. Definisinya ialah melibatkan proses kognitif tinggi iaitu kebat. Elemen utama ialah inference, tafsiran makna dan penilaian teks. Keupayaan murid menjawab soalan tersirat dan membuat rumusan. Implikasi PDP, penggunaan peta pemikiran iaitu iting dan perbincangan teks. Rumusan evolusi menulis daripada yang pertama iaitu peran menulis, kawalan otak iaitu tangan, mekanis kawalan peraturan iaitu ejaan dan tetap bahasa dan seterusnya yang terakhir ialah pelahiran, kawalan idea dan minda atau kreativiti. Literasi menulis, peringkat peran menulis, fokus kepada kesediaan fizikal dan motor. Definisi, perkembangan motor halus dan koordinasi tangan-tangan, mata-tangan, elemen utama orientasi ruang kawalan otot jari dan garisan asas keupayaan murid memegang alat tulis dengan betul melukis corak dan yang terakhir ialah implikasi PDP aktiviti mewarna menyurih dan latihan motor halus literasi menulis pada peringkat mekanis fokus kepada kemahiran teknikal definisinya ialah penguasaan membentuk huruf dan struktur asas ayat asas Elemen utama ialah ejaan yang betul, bentuk huruf jelas dan tanda baca. Kupayaan murid menulis ayat mudah dengan ejaan asas yang tepat. Implikasi PDP: latihan menyalin imla, iaitu di dictation dan penulisan berpandu. Pen literasi menulis iaitu pada peringkat pelahiran. Fokus ekspresi idea. Definisinya ialah keupayaan menzahirkan pemikiran abstrak ke dalam bentuk tulisan. Elemen utama struktur wacana kohesi iaitu tautan dan koheren kesinambungan. Keupayaan murid ialah menulis perenggan atau karangan secara tersusun dan implikasi PDP, penulisan kreatif, jurnal dan respon bertulis. Hubungan simbiosis iaitu membaca dan menulis input lawan output membaca iaitu input saling bergantung kepada menulis iaitu output. Manakala menulis juga pula output saling bergantung kepada membaca iaitu output. Pengukuhan, penulisan mengukuhkan pemahaman struktur teks yang dibaca. Pemerhatian, murid yang lemah membaca lazimnya mempunyai kuasa kata terhad dalam penulisan. Implikasi kepada guru iaitu PDP, diagnosis te tepat mengenal pasti punca masalah sebagai contoh masalah tulisan buruk mungkin berpunca dari fasa pra menulis. Kedua iaitu pemeringkatan bahan, menyediakan bahan bantu mengajar iaitu BBM yang sesuai aras kesukaran. Yang terakhir ialah intervensi merancang pemulihan awal bagi murid yang tercicir di peringkat asas. Antara contoh-contoh aplikasi bilik darjah pada pasal awal iaitu pra, nyanyian fonik, main do surih, pasir, dan yang, ter, yang kedua ialah fasa pertengahan, mekanik, bacaan berulang, mimla, salinan, pet, salin petikan. Dan yang terakhir ialah fasa maju, fasa, fasa mentalis dan pelahiran menggunakan peta aiting, bedah karya dan penulisan kreatif. Kesimpulannya atau rujukan guru berperanan sebagai fasilitator untuk memastikan tiada murid tercicik dalam menguasai kemahiran asas literasi.